Ajma'in. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan dengan pengajian ini Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin, dan mudah-mudahan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa dan diselamatkan daripada segala musibah, segala bencana, azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka sambungan daripada kitab Ihya Ulumuddin, pada hari ini kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis membicarakan tentang ilmu syar'iyah. Yani pada awalnya beliau mengatakan ilmu ini terbagi kepada dua bahagian. Dia adalah ilmu syar'iyah dengan ilmu yang bukan syar'iyah. Bezanya adalah ilmu syar'iyah adalah ilmu yang berdasarkan kepada wahyu, dan wahyu ini balik kepada para anbiya. Allah Subhanahu wa taala menghantarkan para anbiya dan memberikan kepada mereka wahyu. Maka ilmu yang kita mendapati melalui wahyu ini yang dimaksudkan dengan ilmu syar'iyah. Manakala ilmu ini yang bersangkut paut dengan kehidupan manusia dan begitu juga dengan pembinaan, kedoktoran, ini kita mengatakan ilmu yang bukan ini syar'iyah, itu beza. Sebelum ini Al-Imam Ghazali membicarakan tentang fardu kifayah dan apa yang dimaksudkan dengan ilmu fardu kifayah di kalangan ilmu yang bukan syar'iyah seperti kedoktoran dan hisab. Sekarang beliau akan kembali membicarakan tentang ilmu syar'iyah, ilmu yang dikenali sebagai syar'iyah, yang balik ini kepada hukum syarak. Maka beliau mengatakan wa ammal ulumul syar'iyyatu wa hiyal maqsudatu bil bayan. Dia mengatakan ilmu syar'iyah ini adalah maksud, yakni maksud yang utama dalam hidup ini seorang Muslim adalah mempelajari ilmu syar'iyah. Dan beliau mengatakan fahiya mahmudatun kulluha, semua yang ilmu syar'iyah adalah terpuji. Walakin qad yaltabisu biha ma yudhannu annaha syar'iyyatun wa takunu madhmumatan fatanqasimu ilal mahmudati wal madhmumah. Dan ilmu syariah juga apabila disalahfahami, seseorang itu boleh terjebak yakni di dalam sesuatu yang memberikan kepadanya kemudaratan. Maka dengan itu Al-Imam Ghazali mengatakan ia terbagi kepada dua bahagian, mahmudah dengan madhmumah, yakni ilmu yang dipuji dan ilmu yang dicela. Ammal mahmudatu falaha usulun wa furu'un wa muqaddimatun wa mutammimatun fahiya arba'atu darb. Di sini Al-Imam Ghazali mengatakan ia terbagi kepada 4 bahagian. Apakah yang terbagi kepada 4 bahagian? Ilmu syar'iyah. Jadi sekarang kita akan lihat bagaimana Al-Imam Ghazali dia menerangkan kepada kita bahagian-bahagian daripada ilmu yang dikenali sebagai ilmu syar'iyah. Jadi insya-Allah bila kita lihat ini kepada misal-misal ini, perkara ini akan jadi lebih mudah. Maka yang pertama beliau mengatakan ad-darbul awwal, bahagian yang pertama, apa yang dikenali sebagai al-usul. Al-usul kalau dalam bahasa kita maksudnya apa? Bila kita mengatakan ilmu usul, yakni dibalik kepada ilmu yang asal, ilmu yang asal.
Apakah yang dimaksudkan dengan ilmu yang asal? Yang dimaksudnya dia merupakan asas bagi agama ini. Jadi penulis mengatakan dia terbagi kepada 4 bahagian. Ilmu usul terbagi kepada 4 bahagian. Pertama sekali kitabullah azza wa jal wa sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ada kitabullah iaitu Al-Quranul Karim, dan kita ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ijma'ul ummah wa atharus sahabah. Jadi kita ada al-ijma' dan kita ada pendapat-pendapat ini para sahabat, iaitu ijtihad ini mereka. Jadi Al-Imam Ghazali yang membagikan usul kepada 4 perkara. Pertama sekali adalah Al-Quranul Karim, yang kedua adalah sunnah, yang ketiga adalah ijma', yang keempat adalah apa yang beliau menamakannya sebagai athar, iaitu ijtihad ini para sahabat radhiyallahu anhum. Ini yang kita belajar dalam ilmu usulul fiqh. Di dalam ilmu usulul fiqh ini kita mengatakan dalil yang disepakati ada 4. Pertama sekali adalah Al-Quranul Karim, yang kedua adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ketiga adalah ijma', yang keempat adalah qiyas. Ini qiyas ini termasuk ini dalam athar, seperti mana penulis mengatakan di sini. Kita lihat ada orang yang tak faham perkara ini, dia menyangkakan dalil hanya Quran dengan sunnah saja. Ada orang ini dia tidak faham. Dia menanyakan dalil, mengatakan, mana awak punya dalil? Baik, dia menyangkakan dalil hanya Quran dengan sunnah. Adakah dalil ini dalam Islam hanya Al-Quran dengan sunnah sahaja? Jawapannya tidak. Kita ada dalil yang berdasarkan kepada ijma', yang berdasarkan kepada ijma'. Sebagai misal salat tarawih 20 rakaat, ijma'. Kalau orang menanyakan kepada kita misalan apa dalilnya salat tarawih 20 rakaat? Adakah dalam Al-Quran ada termaktub ini 20 rakaat? Berkenaan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ada riwayat yang berbeza. Akan tetapi para sahabat radhiyallahu anhum pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab, apabila Sayyidina Umar melakukan 20 rakaat melalui ijtihadnya sendiri, dia ijtihad, dia mengatakan 20. Masya-Allah, Khulafa Rasyidin. Dan dia mengumpulkan semua sahabat dan tabi'in pada ketika itu melakukan salat 20 rakaat. Semua mengikutinya, dan tidak ada yang bercanggah dengannya. Maka ini ulama kita mengatakan ijma' sukuti. Jenis ini ijma' sukuti, maksudnya mereka tidak membantah walaupun mereka berdiam. Berdiam ini maksudnya setuju. Sebab mereka semua melakukan salat 20 rakaat. Maka di sini ulama kita mengatakan dalilnya adalah ijma'. Ini adalah jenis ini ijma' sukuti. Dalam ilmu usulul fiqh dia adalah jenis ini ijma' sukuti. Maka ini adalah dalil dalam Islam. Kita tidak boleh mengatakan bid'ah, tidak boleh. Sebab ia berdasarkan kepada perbuatan para sahabat radhiyallahu anhum. Kalau kita mengatakan bid'ah, yakni semua sahabat pada zaman itu yang tidak kenal kepada agama. Betul ke tidak? Sebab mereka semua melakukan bid'ah, termasuk Sayyidina Umar Al-Khattab. Dalam Sahih Bukhari, apabila beliau ditanya, ada riwayat yang berkenaan dengan perkara ini. Sebab ada sahabat menanyakan kepada beliau, "Ya Amirul Mukminin, kenapa 20 rakaat?" Apa dia jawab? Ini dalam Sahih Bukhari ini. Sayyidina Umar Al-Khattab ini mengatakan ni'matul bid'ah. Dia mengatakan ini sebaik-baik bid'ah. Sebaik-baik bid'ah. Yakni bid'ah ini maksudnya perkara seperti ini tidak wujud pada zaman Nabi SAW. Akan tetapi dia tidak bercanggah ini dengan asal ini ajaran Nabi SAW dengan asal ini bagi hukum ahkam. Maka di sini ulama kita mengatakan bid'ah juga terbagi kepada 2 bahagian. Kita ada bid'ah hasanah dengan bid'ah madmumah. Dan ini daripada Sayyidina Umar Khattab, ini Khulafa Rasyidin. Ini adalah misal kita mengatakan ijma'. Dan Al-Imam Muhammad bin Munzir, beliau mengarang sebuah kitab, nama kitabnya adalah Kitabul Ijma'. Beliau menukilkan dalam kitab tersebut semua yang ini perkara yang ada ijma'. Apakah yang dimaksudkan dengan ijma'?
Ijma' yang dimaksudnya kesepakatan ini para ulama pada satu zaman tentang satu hukum. Persepakatan ini semua yang ulama tentang ini satu hukum. Kalau semua yang mengatakan ini adalah perkara yang wajib, maka kita mengatakan ini berdasarkan kepada ijma', dia adalah wajib. Sekarang ini misalan kita hidup pada zaman banyak perkara yang tidak ada pada zaman dahulu. Sebagai misal, kalau kita lihat ini misalan rokok. Rokok ini pada zaman dahulu tidak wujud, betul ke tidak? Kalau saya menanyakan soalan, ada ijma' kita tidak ada ijma' tentang rokok? Ada orang mengatakan misalan rokok haram. Baik, kita mengatakan ini haram ini, adakah ijma' berdasarkan kepada ijma'? Apa maksudnya? Maksudnya adakah semua yang ulama yang hidup pada zaman ini mengatakan rokok itu haram? Jawapannya tidak. Betul ke tidak? Ada ulama mengatakan rokok itu haram, ada ulama mengatakan makruh, ada ulama pula mengatakan mubah, boleh. Sebab ini tidak ada nas yang terperinci tentang rokok ini. Dia adalah perkara yang baru. Pada zaman Nabi SAW ini rokok belum wujud lagi. Maka di sini kita mengatakan tidak ada ijma'. Tapi kalau sekiranya ada ijma', maka kita mengatakan khalas, hukumnya berdasarkan dengan ijma', dan ijma' adalah dalil yang kuat. Sebab Nabi SAW dalam hadisnya mengatakan majtama'at ummati ala dalalatin. Nabi mengatakan umat aku tidak akan bersepakat atas kesesatan. Yani mustahil umat Islam semuanya sesat, mustahil. Ini adalah perkara yang mustahil. Kita umat Islam ada yang betul ini ramai, dan ada juga yang sesat, tidak dinafikan. Tetapi untuk kita mengatakan semua yang umat Islam sesat, boleh ke tak boleh? Ini kita nak kena faham ya. Sebab Nabi SAW mengatakan Allah jaga umat ini. Mustahil yang semua yang umat Islam kita mengatakan semua orang tak betul. Kita yang tak betul sebenarnya. Kalau ada orang yang dia mengatakan nampak dia semua yang ni orang Islam semua satu dunia ni semua tak betul. Yang masalah ni siapa sekarang? Yang masalah diri kita sendiri. Sebab kita yang bahaya ni sekarang. Sebab kita sudah bercanggah dengan apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Sebab Nabi mengatakan Allah jaga umat ini. Maksudnya mustahil ini semua ini orang Islam atas kesesatan. Pada apa sekali zaman. Walaupun zaman ini kita mengatakan banyak fitnah, banyak peperangan, banyak ini kekecohan dan sebagainya, tetapi hidayah Allah Subhanahu Wa Taala wujud. Hidayah ini Allah wujud. Dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita ikut majoriti. Ikut majoriti. Sebab kita umat Islam hari ini kita ada lebih daripada 1 bilion. Dan umat Islam ini sehari ini banyak berpuak-puak. Ada fahaman yang begini, ada fahaman yang begitu, dan begini, dan begini. Dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita macam mana kita nak tahu siapa yang betul. Bagaimana jemaah sekalian? Sebab semua ini puak ini mendakwa ini mereka betul. Semua yang ini puak mendakwa mereka ikut kepada Quran dengan sunnah. Semua. Tidak ada puak dalam Islam yang mengatakan saya tak ikut kepada Quran dengan sunnah. Tidak ada. Semua yang ikut kepada Quran dengan sunnah. Semua yang mendakwa. Tetapi Nabi SAW mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak menentukan siapa yang benar. Apa Nabi mengatakan? Nabi mengatakan yadullahi ala jama'atin. Dalam hadis yang lain Nabi mengatakan alaikum bil jama'ah. Hendaklah yang ini kamu ikut kepada jamaah. Maksudnya kamu ikut yang ini kepada majority. Dan kalau kita lihat ni sejarah Islam daripada dulu hingga ke sekarang, jemaah dirahmati Allah. Kalau kita membicarakan tentang ilmu akidah, kita lihat ini ulama-ulama kita daripada dulu hingga ke sekarang. Ulama-ulama yang besar seperti Al-Imam Al-Haramain, Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Al-Nawawi, Al-Imam Al-Suyuti, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami. Begitu juga dengan imam-imam daripada 4 mazhab ini dalam ilmu fiqh. Mereka ini sama ada berpegang ini kepada akidah Al-Asy'ariyah ataupun Maturidiyah. Ini adalah apa yang diwarisi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini kita mengatakan majoriti bagi ummah daripada dulu hingga ke sekarang.
Jadi bila kita memahami ini perkara ini, kita memahami bahawasanya ini adalah golongan yang terselamat. Dengan nas ini Nabi SAW berdasarkan dengan apa yang kita lihat. Jadi pertama tadi kita mengatakan dalil dalam Islam kita ada Quran, yang kedua kita ada sunnah, yang ketiga kita ada ijma', yang keempat kita ada qiyas. Kadang-kadang dalil berdasarkan kepada qiyas. Seperti apa? Misalan kalau orang menanyakan kepada kita, misalan ada satu pil yang mana kalau dia makan mabuk. Kalau dia makan mabuk, apa hukumnya? Maka di sini kita mengatakan sebab arak diharamkan sebab ia memabukkan. Maka ulama kita mengatakan illah bagi pengharaman ini arak memabukkan. Maka para ulama kita mengatakan tiap-tiap perkara yang memabukkan dia mengambil hukum arak. Tiap-tiap perkara yang memabukkan mengambil hukum arak. Maka ini kita mengatakan berdasarkan kepada qiyas. Jadi kita kalau ada suatu perkara yang memabukkan, maka kita mengatakan ini diharamkan. Sebab yang ini dibalik kepada hukum arak. Itu sebab yang ini kita mengatakan ganja hukumnya haram. Kenapa? Ganja memabukkan ke tidak memabukkan? Ganja boleh memabukkan. Berbeza dengan rokok. Rokok tidak memabukkan. Bahkan rokok ini ramai orang mengatakan kalau isap rokok dia lebih buat kita alert sebab dalam ada kafein. Sehingga kan ada orang yang mengatakan kalau saya tak isap rokok saya tak boleh kerja. Pagi nak kena rokok dulu. Wallahu a'lam. Jadi itu bezanya. Jadi empat perkara ini dikenali sebagai usul. Al-Imam Ghazali beliau mengatakan ini yang dimaksudkan dengan usul. Maka ini adalah bahagian yang pertama daripada ilmu syar'iyyah. Selepas itu beliau mengatakan wal ijma'u aslun min haitsu innahu yadullu ala sunnah. Fahuwa aslun fid darajati tsalitsah. Jadi dia mengatakan adapun ijma' dia adalah asal dalam dalil dalam Islam. Dan ijma' menerangkan sunnah. Apakah yang dimaksudkan ijma' menerangkan sunnah? Seperti mana saya mengatakan tadi, Nabi SAW mengatakan majtama'at ummati ala dhalalah. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan umat aku tidak akan bersatu atas kesesatan. Maka ijma' kalau kita mengatakan semua ini ulama bersetuju, maka ini menunjukkan balik kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya perkara ini benar. Maka ijma' ini berdasarkan dengan sunnah, berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ijma' penulis mengatakan dia adalah dalil yang kuat. Ijma' lebih kuat daripada qiyas. Dalam segi kekuatan dalil, pertama sekali kita mengatakan Al-Quran, kedua adalah sunnah, ketiga adalah ijma'. Sebagai misal kita ada ijma' berkenaan dengan pengharaman homoseksual. Ijma' ke bukan ijma'? Ini adalah perkara yang kita tidak ada khilaf ini di kalangan yang ini para ulama Islam. Kita ada ini ijma' berkenaan dengan pengharaman anal sex. Sebab hari ini orang mempertikaikan. Apa nak buat? Kita tinggal pada akhir zaman. Jadi nak kata terperanjat pun tak juga, sebab akhir zaman. Akhir zaman ini kita lihat macam-macam benda yang ni orang yang ni kedepankan. Ada mungkin yang ni tak terfikir ni dalam fikiran kita, tetapi ia berlaku. Ini semua kita mengatakan bukan saja Al-Quran mengharamkan. Kita ada dalil daripada Al-Quran, kisah Nabi Lut AS. Lepas itu kita ada hadis-hadis Nabi SAW yang mengharamkan. Lepas itu kita ada ijma' ulama. Maksudnya semua ulama sepakati. Tak ada yang ulama mengatakan lelaki boleh kahwin dengan lelaki, sebagai misal. Hatta yang suami isteri mendatangi isteri daripada, apa kita mengatakan, daripada belakangnya, diharamkan. Ini adalah
perbuatan yang dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa lagi lelaki dengan lelaki? Ini adalah lebih dahsyat daripada penzinaan. Tetapi hari ini kita lihat sebagian orang Islam dia keliru tentang perkara ini. Boleh ke tak boleh? Adakah boleh saya jadi gay? Adakah boleh yang ni homoseksual ke tak boleh yang ni homoseksual? Hari ini jadi kemusykilan pula. Sedangkan kita mengatakan ini ijma' ya akhi. Kita ada nas ini daripada Al-Quran, nas daripada sunnah. Kita ada sepakat ini para ulama. Apa lagi dalil yang kita perlukan? Tetapi hari ini kita lihat ini sebagian ini orang sebab yang ini dia mengatakan tapi Tuhan menciptakan saya sedemikian. Apa saya nak buat? Ini ibarat ini seperti satu orang ini dia mengatakan dia minum arak, lepas itu dia mengatakan apa saya nak buat? Segala-galanya berlaku dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Saya terpaksa. Boleh kita mengatakan sedemikian, terpaksa melakukan maksiat? Manusia yang ini dia ada pilihan. Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan zina. Maka dia ada pilihan sama ada nak melakukan zina ke tidak melakukan zina. Allah mengharamkan minum arak, dia ada pilihan. Tapi dia tidak boleh salahkan Tuhan. Tapi hari ini manusia dia menggunakan benda seperti ini. Dia mengatakan apa nak buat? Tuhan berkehendak sedemikian. La ilaha illallah. Tuhan ini berkehendak. Tuhan menguji yang ini awak. Menguji. Dan Tuhan ini meletakkan hukum ahkam, apa yang halal dan apa yang haram. Untuk menguji manusia, siapa ini manusia yang ada amal yang terbaik. Bukan ini kita menyalahkan qada dan qadar dan menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala sebab nafsu kita nak melakukan apa yang kita nak melakukan. Jadi ini adalah daripada perkara kita nak kena memahami dan berjaga-jaga. Dan perlu juga kita ini menyampaikan kepada yang lain sebab hari ini benda-benda yang terang seperti ini juga menjadi kemusykilan. Kita berdoa mudah-mudahan Allah selamatkan kita dan ahli keluarga kita dan masyarakat kita daripada segala musibah di dunia dan akhirah. Musibah di dunia dan juga musibah di akhirah. Dan Allah menyelamatkan kita insya-Allah taala, amin. Ya rabbal alamin. Insya-Allah kita berhenti di sini dan ada sedikit pengumuman malam ini jemaah dirahmati Allah. Kita akan adakan tahlil. Cuma tahlil ini lain sedikit sebab orangnya menjemput semua jamaah di masjid dan masjid ada masak. Jadi saya ingin menjemput ini semua jamaah insya-Allah untuk menghadiri insya-Allah ini pada malam ini insya-Allah. Jadi inilah hajat daripada ahli keluarga yang simati ya. Ada kematian salah seorang daripada jemaah kita. Jadi dia berhajat jemaah Masjid Khalid ini menghadirinya insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bisalihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم